Okay, hari ni cikgu nak share dengan you all tiga cara macam mana kita tak nak overthinking. Okay, yang pertama sekali, of course kita tak boleh orang kata negatif. Okay, jauhkan diri daripada orang-orang yang negatif. Kedua, kita kena sentiasa terima hakikat apa yang berlaku. Yang ketiga, kita kena sentiasa untuk sibukkan diri kita daripada melakukan perkara-perkara yang bermanfaat. Jadi kalau ada sebarang pertanyaan, boleh raja-raja cebi. Bye.